Hai, hari ini kita nak review sambal belimbing Pahang original. Ni packaging dia. Dalam ni ada, dalam ni kuantiti berat dia 200 gram. 200 gram bersamaan RM20 eh. Belimbing ni asli tau daripada Taman Negara Pahang, bawa ke KL dan diproses di KL. Okay, so ni nasi panas. Baru je masak, telur pun baru goreng, tu sambal sikit. Ni kopok, makanan kopok. Sedap. Dia macam ala-ala Indonesia sikit. Wanda coffee jangan lupa. Tau. Okay. Okay, so saya nak makan lah. Kenapa nasi tumpah-tumpah? Sorry lah senyap sikit, tak ada background music. Sebab kita bukan apa paid review punya account. Ini saja suka-suka kita tolong kawan-kawan kan. So nampak dia punya sambal hitam. Berkicap. Makan. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kambil dengan belimbing hitam cili padi. So rasa dia masam, pedas dengan masin sebab ikan bilis tu. Jadi ha, nampak berpeluh-peluh dah bau mata aku. Tu belum lagi 2-3 suap mau keluar hidung. Jadi sambal hitam ni memang pedas. So untuk orang yang suka pedas, sangat-sangatlah digalakkan membeli dan buat stok kat rumah. Tak rugi eh beli dia punya sambal belimbing ni. Sambal belimbing hitam ni sebab apa? Dia masak lebih daripada 2 jam. So jangan risau pasal basi. Kalau mana yang nak push laju jauh-jauh satu Malaysia tu, jangan risau lah yang kalau dia nak basi dekat dalam apa lori pejabat pos tu. Sebab paling jauh pun sambal hitam ni dia punya marketing dekat Sarawak. So kalau sesiapa nak order, boleh contact saya. So ni nombor telefon saya dekat sini. Sempat promote produk sendiri 018-371-0136. Okay. Ataupun boleh pergi Facebook dengan Instagram saya, Ella Ismail. Bye.